Siap. Gerak. Hormat, gerak. Tegak, gerak. Langkah tegak, maju, jalan. Dua. Tiga. Empat. Berhenti, gerak. Balik kanan. Balik kanan, gerak. Siap, gerak. Hormat, gerak. Tegak, gerak. Langkah tegak, maju, jalan. Tu. Dua. Tu. Berhenti, gerak. Balik kanan, gerak. Hormat, gerak. Tegak, gerak. Langkah tegak, maju, jalan. Satu. Dua. Tiga. Empat. Balik kanan, gerak. Siap, gerak. Hormat, gerak. Tegak, gerak. Tepuk tangan. Yeah. Hebat Titan.